Usahawan kecil dan sederhana di Sarawak disaran untuk melihat setiap peluang yang ada bagi mempelbagaikan lagi produk usahawan tempatan menerusi saluran yang tepat. Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata ini selepas berlakunya permintaan terhadap bekalan gula apung di Singapura yang dilihat mampu meningkatkan sumber pendapatan negeri. Beliau turut menasihati golongan usahawan untuk mempunyai keyakinan yang tinggi selain memantapkan ilmu perniagaan dan keusahawanan bagi memastikan kegiatan perniagaan mereka mampu berjalan dengan lancar. Sarawak membuka laluan baharu Kuching Pulau Pinang dan Pulau Pinang Kuching dalam usaha menghubungkan kedua-dua destinasi pulau yang saling melengkapi bagi sektor pelancongan khasnya. Menurut Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan, Datuk Sri Abdul Karim Rahman Hamzah, penerbangan secara terus dari Pulau Pinang ke Kuching, Sarawak akan beroperasi dua kali seminggu dengan kerjasama Malaysia Airlines. Tambah Karim, penerbangan itu nanti dijangka akan membantu menaikkan tahap eko pelancongan antara kedua-dua pulau berkenaan, sama ada Sarawak ataupun Pulau Pinang yang memiliki keindahan dan keunikan tersendiri. Naib Presiden Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB, Dr. Anwar Rapai akan mempertahankan kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Nangka atas tiket PBB Gabungan Parti Sarawak GPS pada pilihan raya negeri 18 Disember ini. Beliau merupakan penyandang kerusi itu selama dua penggal yang dimenanginya atas tiket PBB Barisan Nasional. Ketua Menteri merangkap pengerusi GPS Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang mengumumkan perkara itu berkata rakyat Sibu amat bertuah kerana Anwar, 58 tahun, yang juga ketua PBB Nangka merupakan pemimpin anak tempatan yang banyak menyumbang idea untuk kemajuan di Sarawak. Kelayakan umur pengundi 18 tahun dan pendaftaran pemilih secara automatik tidak akan dilaksanakan pada pilihan raya negeri Sarawak ke-12 pada 18 Disember ini, kata Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi, Tuanku Jaafar pada Khamis. Beliau menjelaskan walaupun kerajaan telah mewartakan arahan tersebut, PRN Sarawak kali ini hanya melibatkan daftar pemilih pilihan raya terkini yang dikemaskini sehingga 2 November lepas. Menurutnya, daftar pemilih tersebut telah diperakui sebelum pengisytiharan pembubaran Dewan Undangan Negeri Dun Sarawak yang ke-11 pada 3 November selaras Peraturan 9 Peraturan-Peraturan Pilihan Raya Pendaftaran Pemilih 2002. Kerajaan Sarawak terus meningkatkan usaha bagi menyediakan kediaman yang mampu milik kepada penduduk negeri bagi membolehkan mereka memiliki rumah yang sesuai dan selesa. Pejabat Ketua Menteri dalam kenyataan pada Khamis berkata, selaras dengan komitmen Sarawak itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg telah meluluskan pengenalan dan pelaksanaan skim bantuan deposit perumahan HDAS di bawah Belanjawan Negeri 2022 baru-baru ini. Menurutnya, peruntukan RM10 juta akan disediakan untuk skim ini yang dijangka akan memberi manfaat kepada kira-kira 1,200 pembeli dan skim ini akan dikendalikan oleh Mutiara Mortgage and Credit Sendirian Berhad, anak syarikat milik penuh Housing Development Corporation, HDC.